streaming, bateri ni lah bateri last. Maka si settle ni malam. Atang gombak, atang dan aku tak gombak ni. Udara tenang. McDonald aku tu tahu kan, McDonald ni dekat Tasik, apa tu, ay lama aku tak live streaming. Selalu aku live streaming kat YouTube. Setup lagi 9 minit. Kalau terbang tinggi memang apa, dia punya reality punya color, reality color. Belum di hospital setapak yang aero ke depan. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Return to home. Sampai drone akan turun sendiri. Yang tu kerugian 3-4 ribu lah. Mampus. Risiko terbang jauh-jauh. Depan tak ada crane ni.
angin sepo-sepo eh. Ke memang speaker tak ada bunyi eh. Kena keluar bunyi speaker. Mana speaker, speaker, speaker. Oh. Okey, dia tutup punya. Aje moji. Oh, kita dengar. Okey. 360 melalui drone. First time kita fly melalui drone guna TikTok ni 41%, patutnya dah kena patah balik ni. Jarak 1.2 km. Itulah kalau buat live streaming ni kena wifi dia kena cantik. Tak boleh guna mobile, unify mobile 5G tak boleh, dia tak linear dia punya connection. Kita buat test, kena gigi nyamuk tu. Kena worry aku kat sini. Kita tengok hasil dia. Hujan ni. Hujan ni kena return terus. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Return to home. Kita tengok apa gambar kita berdapat ni. Tak best pula kita tak nampak kan. Biar loading. Dengan connection dual band. Sekarang ni dah lain, dah berubah. Okay, proses data dah cukup. Dah start on network. Alamak, network orang. Hasil gambar kita tangkap hari ni. Tapi tu lah, drone ada drift sikit ni. Ada angin kuat ni. Best ke Azerbaijan ni? Dulu aku belum putih ada Azerbaijan, sampai sekejap ke tak larat aku nak pakai. Landing time. Dia drift ke kanan. Dia drift ke kanan. Landing. Kita dah nak penghujung siaran ni. Ini first time ni fly drone punya boleh. Aku dulu nak buat ni live streaming dari TikTok, tapi tu lah dah lepas. Aku check saja check. Hari ni aku berapa persen? Kalau buat battery low 20%. Pasal drone battery tinggal lama sangat ni. Dah dekat ni saya buat manual landing. Dia tak boleh terlampau lama sangat ni.
kalau pakai sampai habis bateri tak rosak. Biar dia lebih tinggi dia pegang dari tempat luar. Kadang-kadang terlepas tangan ni, bau-bau ni patah lah. Landing. Okay. Bateri kau. Kita tengok bateri temperature sebelum kita nak sign off. Kita dulu drone tempat cantik. Dia ada tengok laptop ni. Jep ni pilot para drone kena tahu ke tu kecil 48 37 boleh aku sebab bateri maksimum 7.4 untuk store bateri. Di next time kita boleh buat terbang lagi drone, kita dah tahulah macam mana terbang terbang pula tu belah. Okay.